Assalamualaikum dan salam hormat. Bertemu lagi dalam MG Flash 23 Januari bersama saya Rosnani Nasir. Kita ke berita utama. Mayat seorang lelaki di Kwartiri Lemas ditemui Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM di laluan sungai berhampiran projek Perumahan Rakyat PPR Kampung Limau, Pantai Dalam hari ini. Komander Operasi Pegawai Bomba Kanan BK2 Ramli Muhammad berkata Pusat Gerakan Operasi Kuala Lumpur menerima panggilan kecemasan pada jam 12.24 tengah hari tadi. Pihaknya telah menggerakkan jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Pantai bersama sebuah jentera Fire Rescue Tender, FRT dan unit perkhidmatan penyelamatan serta perawatan kecemasan, EMRS dengan kekuatan 9 orang anggota. Setibanya pasukan bomba di lokasi kejadian, orang awam memaklumkan seorang mangsa telah hanyut di bawah arus dan anggota bomba membuat kerja mencari serta menyelamat mangsa di sekitar laluan sungai. Menurut Ramli dalam kenyataannya, mangsa yang merupakan seorang lelaki India dan operasi ditamatkan pada jam 1.57 tengah hari. Mayat lelaki itu kemudiannya diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut. Saya kecewa dengan tindakan individu menyamar sebagai saya untuk meminjam wang. Itu luahan oleh Pengerusi Jawatan Kuasa Industri Pelaburan dan Pembangunan Koridor Perak, Datuk Syahrul Zaman Yahya. Beliau menyedari perkara itu semalam selepas dihubungi seorang kenalannya yang menerima mesej daripada individu terbabit di WhatsApp. Bagaimanapun, kenalannya itu telah membuat laporan di Balai Polis Bercam Ipoh untuk tindakan lanjut dan terdapat 20 laporan polis berkaitan nombor telefon berkenaan. Datuk Syaruzaman yang juga Ahli Dewan Undangan Adun Rungkup menjelaskan nombor telefon tersebut bukan miliknya. Malah suspek telah menggunakan gambar serta meletakkan nombor telefon peribadinya sebagai nombor kedua di aplikasi itu. Tambah beliau lagi, terdapat lima rakannya mendapat mesej sama daripada skema itu dengan dua daripada mereka hampir membuat transaksi. Tambah beliau lagi, terdapat lima rakannya mendapat mesej sama daripada skema itu dengan dua daripada mereka hampir mahu membuat transaksi namun berjaya menghubungi beliau terlebih dahulu. Beliau telah membuat penjelasan menafikan perkara itu di Facebook miliknya, sekaligus kegiatan tersebut telah mencemarkan imej beliau sebagai wakil rakyat dan pemimpin negeri. Malah beliau berharap tiada lagi yang tertipu dengan individu tidak bertanggungjawab ini dan semua masyarakat diminta berhati-hati. 25 ahli parlimen pembangkang hari ini meminta kerajaan agar melaksanakan semula moratorium pinjaman secara automatik bagi tempoh 6 bulan seperti yang dilakukan ketika perintah kawalan pergerakan PKP mas tahun lepas. Menurut kenyataan yang ditandatangani 25 ahli parlimen itu, inisiatif 6 bulan moratorium pinjaman secara automatik dapat meningkatkan aliran tunai kepada sektor ekonomi. Melalui langkah tersebut, individu serta perusahaan kecil dan sederhana PKS akan mempunyai lebihan tunai yang dapat membantu meningkatkan pendapatan semua jenis perniagaan serta menggalakkan mereka mengekalkan pekerja sepanjang menghadapi pandemik ini. Manakala industri PKS atau mereka yang tidak terkesan boleh meneruskan pembayaran pinjaman seperti biasa. Dalam pada itu, mereka turut mencadangkan kadar subsidi upah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso RM600 setiap pekerja dinaikkan dan diberi kepada individu yang mempunyai pendapatan di bawah RM4,000 serta melanjutkannya bagi tempoh sekurang-kurangnya enam bulan. Antara ahli parlimen pembangkang yang mengeluarkan kenyataan bersama itu membabitkan Daryl Lee King dari Penampang, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman Mua, Datuk Muhammad Aziz Jaman ahli parlimen Sepanggar, Hanahyo dari Segambut, Yobihin Barubian, Datuk Rosman Isli dan Datuk Sri Salahuddin Ayub. Dengan itu, sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke semasa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, di Facebook, Twitter, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih dan Assalamualaikum.